nung nama. Kamu nung. Nung mai tu ini ping. Oh ini dia nung. Kencing tebak kah? Kita ni dia. Okay. Dan mesin tak pun mahu kan? Building sih minta. Sak motor kan ini nak mesti nak munting. Someone has been here. Someone has been here. Kom sorat tam sorat apa? Botan ni no, ni apa? Nanti bot. Bot ni dah nampak ni. Kau mati langsung terlalu betul ni. Kalau mau, nak pati pun mereka pun dah jadi tahu sangat dia tu. Attack the mark. Attack the mark. Okay. I got supplies. Kalau mau sekarang. Enemy down. Enemy down. Yeah, keep it on the field. Marked a location. Marked a location. Bom dia ke kentia nga, smoltov. Zero kill. Kill dia o. Tupu. Nhiều tên là thằng cái gì? Cô tiền thùng. Bà vú. Cô làm ăn. Na tu bayi nanti betong roh jin, sekarang recording na mai dah masuk. Ini yang. Oh, ini dalam orang orang kat sini. Ini skin ni ya, sniper suppressor skin ni. Sangat teruslah betong kat sini. Sekarang
kanok talaga yun. Someone has been here. Marked a location. Enemies ahead. Someone has been here. Marked a location. Someone has been here. Puso.
Dinghi, fa servire un troppo mercato. Enemies ahead. Enemies ahead.